Nasi lemak basmati chicken chop besar tapak tangan, RM15 je. Hai korang, nasi lemak parking ada keluarkan menu baru tau. Mesti korang nak tahu kan menu apa? Kita ada keluarkan menu nasi lemak basmati chicken chop. Dalam set ni korang akan dapat apa je? Yang paling penting, korang akan dapat nasi lemak basmati. Lepas tu, korang akan dapat chicken chop yang sebesar-besar tapak tangan. Untuk telur pula, korang boleh pilih sama ada korang nak telur rebus ataupun telur goreng. Lepas tu, kita ada keropok, kita ada timun, kita ada sambal, ikan bilis dan kacang. Satu set ni RM15 tu korang, tak mahal pun. So korang tunggu apa lagi? Bolehlah try menu baru kita ni dekat nasi lemak parking.